Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita ke laporan urus niaga hari ini. Butiran lebih terperinci mengenai pelaksanaan projek transit aliran masa 3 MRT3 dijangka diumumkan dalam Belanjawan 2025. Penganalisis RHB Investment Bank berkata ia termasuk mekanisme pembiayaan, kos terkini serta kemungkinan membabitkan tawaran semula tender. Kerajaan dalam Belanjawan 2023 menyatakan hasrat mengurangkan kos keseluruhan projek MRT3 bawah RM45 bilion daripada anggaran RM68 bilion. Projek itu dilihat sebagai peluang penting untuk kontraktor tempatan memanfaatkan aliran kerja baru dalam sektor pembinaan. Penggunaan perkhidmatan MRT Putrajaya dan Kajang menunjukkan peningkatan ketara. Manakala perkhidmatan LRT Kelana Jaya dan Ampang juga merekodkan jumlah penumpang tertinggi. Peningkatan itu mengukuhkan keperluan untuk jajaran lingkaran MRT3 bagi menangani peningkatan penggunaan pengangkutan awam di Lembah Kelang. Cadangan kenaikan gaji minimum bakal memberi kesan sederhana kepada sektor perladangan khususnya kos pengeluaran. Cadangan kenaikan RM200 kepada RM1,700 itu dijangka dibentangkan dalam Belanjawan 2025 bulan depan. Menurut Public Investment Bank, kos operasi syarikat perladangan dijangka meningkat sehingga 3% berikutan kenaikan itu. Ia juga dijangka memacu pelaburan dalam automasi apabila syarikat perladangan mula menumpukan pengurangan pekerja melalui teknologi. Bagaimanapun, unjuran keseluruhan sektor masih dikekalkan pada tahap neutral. Harga minyak sawit mentah dijangka sekitar RM3,800 setiap metrik tan sepanjang tahun. Dan ini pula unjuran harga minyak mentah Brent disemak semula pada $83 setong tahun ini berbanding ramalan awal $85 Amerika. Menurut M Investment Bank, pengurangan ini dipengaruhi kelembapan ekonomi di China. Ini selain peralihan kepada penggunaan kenderaan elektrik yang menyumbang kepada penurunan permintaan petrol dan juga diesel. Penurunan harga ini juga dilihat sebagai reaksi terhadap kelembapan global. Ini susulan pengurangan pengeluaran OPEC sebanyak 2.2 juta tong sehari sehingga akhir tahun yang dijangka mampu menstabilkan harga minyak mentah. Penilaian ini disokong prestasi sektor minyak dan gas pada separuh pertama tahun ini, mencatat peningkatan 32% dalam keuntungan teras. Baik, Indonesia kekal menjadi pasaran terbesar bagi pelancongan perubatan Malaysia. Menurut TA Securities, pesakit dari negara jiran itu menyumbang 65% daripada jumlah keseluruhan pelancong perubatan tahun lalu. Kebanyakan pesakit dari bandar utama seperti Jakarta dan Surabaya memilih Pulau Pinang serta Kuala Lumpur sebagai destinasi utama bagi rawatan perubatan. Selain Indonesia, pesakit dari China dan India turut menyumbang kepada pertumbuhan sektor pelancongan perubatan. Hampir separuh pelancong perubatan China datang untuk rawatan kesuburan dan kanser. Manakala pesakit dari India lebih cenderung mendapatkan rawatan am dan perubatan khusus. Dengan pelaksanaan visa kemasukan percuma 30 hari, Majlis Pelancongan Kesihatan Malaysia menjangka peningkatan ketara pelancong perubatan dari kedua-dua negara ini. Bursa Malaysia ditutup positif hari ini seiring prestasi bursa utama Asia. Minat pelabur dalam sektor perbankan dan komoditi membantu melonjakkan indeks FBM-KLCI. Dan pada jam 5 petang tadi, FBM-KLCI naik 12.13 mata kepada 1,664.28. Ke kaunter untung mendahului rugi 658 berbanding 433, manakala 455 kaunter diniagakan tidak berubah. Menurut Bank Muamalat, fokus utama pelabur, mesyuarat jawatankuasa pasaran terbuka persekutuan FOMC yang bermula hari ini. Mesyuarat kali ini penting ekoran jangkaan pengurangan kadar faedah oleh Rizab Persekutuan Amerika Syarikat sebanyak 50 mata asas. Baik, itu sekian laporan Detik Niaga. Teruskan menonton TV3. Saya Asrul Nizam Kadir. Salam hormat. Assalamualaikum.